Bekas Mufti Wilayah Persekutuan Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata isteri yang berdepan isu rumah tangga apabila suami mereka ditangkap berhalwat perlu banyak bersabar dan kekal bertenang. Memetik media Malaysia Gazette, Dr. Zulkifli berkata keputusan yang dibuat ketika sedang marah kebiasaannya kurang tetap serta menasihati mereka yang ditimpa ujian untuk solat dan meminta pengalaman daripada mereka yang berfahaman baik. Dalam isu yang pertama sekali sebagai seorang isteri, beliau bersabar, yang kedua tenang, sebab hukum buat keputusan ketika marah, maka kurang tepat biasanya. Jadi untuk elak ini tenang dulu, bila hati sudah sejuk buat solat kepada Tuhan, timbang tara untuk anak dan suami, serta ambillah keputusan selepas ditanya orang-orang yang berpengalaman berfahaman baik dan matang, untuk boleh keputusan yang baik. Sebab yang pertama, manusia tiada yang maksum, semua kita banyak salah silap, besar kecil depan belakang orang, dan sebaik-baik bertaubat kepada Allah, kita tidak perlu pertahan apa-apa, terangkan apa tetapi kembali kepada Allah, jelasnya. Baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.